KPM. Hai, assalamualaikum. Anda bersama dengan saya Afiq Syazwan dalam Road to Success SPM 2020. Baiklah tadi di jam kedua anda dah bersama dengan Wani Keri nampaknya macam membuat latihan menjahit ya. Ah Afiq tak tahu sangat sebab Mak Afiq walaupun menjahit tapi Afiq tak tahu. Toto sarung baju je yang dah siap. <laughs> Baiklah jadi untuk jam yang ketiga ini anda bersama dengan saya dan juga kita akan ada guru jemputan subjek kita pada kali ini iaitu subjek pemprosesan makanan kertas satu. Ha ini khusus untuk calon-calon SPM yang mengambil subjek ini. Jadi macam biasa, Afi nak pesan kepada anda semua, sekarang ini kita masih lagi belum menang. Kita masih lagi memerangi wabak penyakit virus COVID-19 dari tahun 2019, 2020 dan sekarang kita dah 2021 masih lagi tidak selesai masalah ini. Jadi kita kena sama-sama patuhi SOP. Mudah saja gunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer, jaga kebersihan diri anda dan jaga jarak anda sekurang-kurangnya. Satu meter bersama dengan individu yang lain. Dan lagi satu Afi nak pesan, kita dah pun PKPB, ada yang dah PKPB, jadi dah boleh keluar ke tempat awam. Kalau anda ke tempat awam, pergi kedai runcit ke, pusat membeli belah ke, jangan lupa untuk scan My Sejahtera, scan barcode terlebih dahulu, fill up form, isi nama dan Tembak dahi dulu, cek suhu. Ha, sekiranya suhu kita berlebihan, kita tak boleh masuk ke tempat kawasan awam. Alright? Ingat, hashtag lindung diri, hashtag lindung semua dan juga hashtag kita jaga kita. Baiklah, sekarang kita nak tahu siapa guru jemputan kita. Jom kita saksikan profil guru melalui VT yang telah disediakan ini. Jom. Jemputan kita pada hari ini iaitu cikgu Faisal. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat cikgu? Sihat. Terima kasih atas undangan dan jemputan ya, hari ini. Ya, terima kasih juga cikgu kerana sudi bersama dengan kami pada hari ini. Cikgu, sebelum kita mulakan latih tubi kita, cikgu, ada tak apa-apa penerangan serba sedikit tentang subjek ini ataupun pesanan buat calon-calon SPM yang mengambil subjek ini? Okey, a um sedikit uh, perkongsian berkaitan uh -huh. subjek pemprosesan makanan okey di bawah mod KBSM subjek ini merupakan elektif ataupun mata pelajaran pilihan yang ditawarkan uh, di peringkat menengah atas bagi darjah 4 dan 5 uh -huh. iaitu mata pelajaran elektif vocational yeah. uh, dan kepada calon-calon yang telah mendaftar uh -huh. dan bahkan menduduki kertas satu pemprosesan makanan mm uh -huh. pada 22 Mac 2020 hari Isnin insya-Allah kertas uh -huh. terakhir Uh, semoga kita bersama-sama mendapat manfaat daripada sesi perkongsian kita pada hari ini. InsyaAllah. Amin. Baiklah. Ha, itulah dia kata-kata daripada Cikgu Faisal sebelum kita mulakan latihan 2B. Tapi sebelum itu, kita nak tahu juga pandangan calon tentang subjek ini. Tapi sebelum tu Cikgu, saya nak bawa Cikgu ke meja sana sebab kita kena patuhi SOP. Kita okay. gunakan hand sanitizer terlebih okay. dahulu. Okay, mari Cikgu, jom. Okey. Jadi Cikgu, saya pumpkan untuk Cikgu. Okay. Alright. Baik. Dan juga saya gunakan juga. Dan sekarang kita nak tengok pandangan calon SPM tentang subjek pemprosesan makanan ini sebelum kita mulakan latih tubi kita pada hari ini. Dan cikgu boleh buka mas. Okey, terima kasih. Dan jom kita sama-sama saksikan VT yang telah kami sediakan ini. Jom. Didik TV KPM Harapan saya bagi bagi pelajar pelajar SPM kebekan calon SPM tahun 2020 agar mencapai kejayaan di dunia dan di akhirat. Saya berharap saya akan dapat keputusan yang cemerlang dalam mata pelajaran pemprosesan makanan kerana pemprosesan makanan merupakan subjek kegemaran saya. Harapan saya, pelajar-pelajar SPM tahun 2020 dapat mencapai kejayaan yang diinginkan. Selain itu, saya juga berharap uh, saya mendapat A dalam subjek pemproses makanan. Saya juga berharap selepas SPM saya dapat menyambung pembelajaran dalam bidang sains makanan. Dede TV KPM. Okey, itu dia pandangan calon SPM tentang subjek kita hari ini iaitu pemprosesan makanan kertas satu. Dan cikgu, Um, boleh ceritakan serba sedikit tak tentang subjek kita pada hari ini sebelum kita mulakan. Oh. Ha cikgu cerita sikit je jangan tunjuk slide lagi. Okay, ha. tak surprise surprise. surprise. Okey. Uh, seperti awal tadi seperti yang David uh -huh. tanya uh -huh. uh, apa dia berkaitannya ialah salah satu mata pelajaran elektif vocational uh -huh. yang ditawarkan di peringkat menengah atas itu bagi kelas tingkatan 4 dan 5 uh -huh. dan juga antara subjek dalam peperiksaan dalam sijil pelajaran Malaysia. Oh okey okay. jadi uh, maksudnya ini dalam aliran vocational lah cikgu. Ya yeah, betul aliran oh, vocational. Okey baiklah. Jadi sebelum kita mulakan sesi latih tubi kita nanti kita nak berehat terlebih dahulu cikgu sebab mungkin ada ramai juga pelajar di luar sana yang mungkin dah tak sabar nak mulakan latihan dan tak sabar nak dengar teknik dan juga cara panduan kita untuk skor subjek ini. Sabar, boleh keep on standby dan kita jumpa lagi selepas ini. Semuanya dalam Road to Success SPM 2020. Kita berehat dahulu. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020. Ha, ingat, patuhi SOP macam Afiq pesan tadi. Macam apa yang ada atas meja Afiq, pelitup muka dan juga hand sanitizer. Dan jaga jarak anda. Tengok, cikgu dengan Afiq pun dah jauh sangat dah tu. <laughs> Baiklah, jadi cikgu kita dah bersama dengan enam orang pelajar cikgu sendiri daripada SMK Pekan Pahang. Nah Kita ada Hafiz Amirul, kita ada Nazri, kita ada... Anurul, ha, kita ada Nurul Hazwani, Nur Hidayah dan juga Bun. Nama dia memang nama comel dia Bun. Nah, nama timbangan, Bun, Bun Pekan. Bun, Bun Pekan. Pekan. Okey. Baik, cikgu, silakan cikgu untuk mulakan sesi latihan kita pada hari ini. Okey, terima kasih Afiq. Saya mulakan Sama -sama. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, kita mulakan dengan slide yang pertama, okey. Uh, pengenalan teknik menjawab soalan kertas 1 mata hmm. pelajaran vokasional uh, pemprosesan makanan SPM 2020 kod kertas 7203/1. Mhm. Mm Okey, sedikit pendahuluan ya okay, memberi gambaran idea kepada apa berkaitan dengan subjek mm -hmm. ataupun mata pelajaran pemprosesan makanan. Okey, pemprosesan makanan ataupun ringkasannya PEM, PEM salah satu mata pelajaran elektif vocational yang ditawarkan di sekolah-sekolah menengah harian. Okey, oh. uh, penawaran pembukaan mata pelajaran ini bermula sejak 2004 dan terdapat 52 buah sekolah yang menawarkan mata pelajaran PEM di seluruh Malaysia kecuali di negeri Perlis dan juga di wilayah Persekutuan Labuan. Okey. Okay. Okay, kita terus kepada kandungan mata pelajaran. Okey. Uh, untuk makluman audien. Okey ah uh, lima pembelajaran bagi mata pelajaran pemprosesan makanan adalah uh, modular basis ataupun berasaskan modul uh -huh. terdapat lima modul pembelajaran uh -huh. 2.5 lah 2 1/2 okay. pembelajaran di tingkat 4 uh -huh. dan uh, bakinya di tingkatan 5 kerana modul 3 modul hasil tenakan uh -huh. separuh di tingkatan 4 dan separuh lagi di tingkat 5 oh, okey right. ni antara itulah okey ah uh, apa-apa yang dipelajari modul 1 lebih kepada amali uh -huh. modul 2 hingga modul 4 uh, um, uh, sorry modul 1 teori Uh, modul 2 hingga modul 4 uh, amali berkaitan produk. Oh, seperti okay. yang boleh lihat pada paparanlah. Okey. Right, jadi ini adalah modul-modul yang uh, perlu pelajar kuasai dan pelajari, yang, ya. uh, yang hmm. perlu dikuasai. Okay. dan modul 5 berkaitan keusahawanan dan juga projek kerjaya. Okey. Okey. Okey, kita terus kepada format kertas 1. Okey, nama kertas ialah pemproses, uh, pemprosesan makanan 1, mm -hmm. uh, kod kertas 7203/1, ya. Yeah. Uh, minta calon-calon di seluruh negara bersedia Dan pastikan kod yang betul 22 hari bulan Jangan tersilap kod okay. Okay. Tempoh Baik. periksaan bagi kertas satu ialah 2 jam 30 minit Jumlah soalan 15 soalan Semua uh -huh. soalan wajib dijawab okay. Nisbah aras kesukaran 5, 3, 2 5 soalan beraras rendah uh, 3 soalan beraras sederhana uh, Dan 2 nis nisbah 2 pada soalan beraras tinggi Okey, kaedah persent dan penandaan bagi kertas satu pemeriksaan makanan ialah uh, diquartiles dan juga analitik. Okey, diquartiles ni untuk makluman asid dan gradient. Hmm. Uh, hmm. Maksudnya uh, dua, dua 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 pilihan saja sama ada uh, kalau calon respon ataupun menjawab dengan betul, yeah. satu skor, satu hmm. markah. Kalau salah kosonglah, kalau silap ataupun oh, kurang lengkap. Jadi tak boleh okay. salah lah. Uh, uh, diquartiles uh, lebih kepada bahagian A hmm. dalam kertas inilah. Okey analitik maksudnya daripada segi peraturan permakahan... daripada segi peraturan penskoran tu lebih luas. Hmm. Ha, ini ni diberi pada bahagian B dan bahagian C. Kita akan tengok, kita akan go through lepas lah. Boleh. Okey, tak ada masalah. Uh, pecahan soalan ada tiga bahagian, bahagian A, bahagian B dan bahagian C. Okey, bahagian A 10 soalan, bahagian B 3 soalan dan bahagian C 2 soalan. Okey, jumlah skor. Okey, 50 skor untuk bahagian A, 30 skor untuk bahagian B dan 20 skor untuk bahagian C, uh, C menjadikan Uh, skor keseluruhan bagi kertas satu pemprosesan makanan ialah 100. Okay. Uh, dan cadangan masa. Sebaik-baiknya calon mengikut cadangan masa yang telah ditetapkan, yang diberikan oleh lembaga perperiksaan di dalam kertas. Contohnya untuk bahagian A, satu soalan calon boleh memperuntukkan 5 minit bagi setiap soalan. Okay. Uh, bagi soalan uh, bahagian B, lebih kuranglah sebab dia 40 minit bahagi dengan 3, 13 yeah. minit bagi uh -huh. setiap soalan. Dan bahagian C, 30 minit juga untuk setiap soalan. soalan. Okay. Okey. Okey, kita terus kepada panduan menjawab bahagian A, okey. Boleh. calon-calon uh, di skrin dah bersedia? Okey. Calon-calon okay. dari SMK Pekan kan. Pahang. Okey. Okey, okay. apa yang ditanya? Eh, bahagian A uh, bagi kertas pemeriksaan makanan, uh, skop kandungan soalan ialah berkaitan pengetahuan dan pemahaman semasa murid ataupun calon menjalankan amali. Semasa sesi PDP lah eh yeah, bulan 1 hingga 4 daripada Januari hingga November dan 5 Januari hingga Julai okey uh, penyediaan bahan mentah eh yeah. uh, penyediaan penggunaan penyenggaraan mesin dan alatan okey untuk yang penyediaan penggunaan mesin dan alatan mm -hmm. okey uh, terdapat tiga fasa ataupun tiga peringkat. eh lah. yeah. penyediaan uh, sebelum penggunaan semasa penyenggaraan selepas Uh, dilakukan. Selepas amali dilakukan, okay. uh, langkah kerja pemprosesan produk dan juga langkah kerja pembungkusan produk. Eh? Okay. Okay. Bagaimana anda jawab bahagian A? Okay. Okay. Baca dan fahamkan soalan. Saya rasa ini rutin. Lah. Bagi mana-mana kertas yang ditanya, di, diuji pun akan itulah antara yeah. tips common lah. Tips umum untuk semua kertas. Uh -huh. Okey. Gariskan kata tugas, tengok kata tugas, menyedia, memasang, menggunakan, memproses, membungkus, eh? okay, ataupun menghasilkan. Okay, kenal pasti pengganggu dalam bahagian A. Eh? pengganggu ialah pilihan jawapan yang tidak berkaitan eh? dalam soalan yang ditanya. Okay, pilih langkah kerja yang betul. Ya, eh? Susun langkah kerja secara sistematik dan akur prosedur. Uh -huh. eh? Okay, uh, dan sebelum menulis semak semula jawapan calon. Okey. Okay ini ha, antara soalan yang ditanya dalam bahagian A. Okay. Pertama, mengenal pasti mesin peralatan dan fungsi. Kalau soalan jenis ini, Afiq, okay, antara panduannya baca senarai mesin dan peralatan yang diberikan. lepas mm -hmm. okay, ini kita tengok contoh. Lah. Saya bagi tip dulu. Boleh. Okay, baca fungsi mesin dan peralatan yang dinyatakan. Okay. Pilih fungsi yang paling tepat dengan mesin dan peralatan. Okay. Jika terdapat dua pilihan jawapan, calon boleh menulis salah satu daripada jawapan tersebut. Okay. Okay. ini ha, contoh soalan. Okey, berikut adalah senarai alatan yang digunakan untuk membuat sos tomato. Okey. Mensteril botol kaca dan penutup logam tu agak-agaknya apa? kalau Afiq. Mensteril botol kaca okay. dan penutup logam. Alat tanya yang digunakan. Hmm. daripada enam senarai alat tanya. Daripada enam senarai ah, daripada enam alatan? alat tanya. Oh, okey. Ah, yang mana pilihan Afiq? Uh, yang mana pilihan Afiq? Ah. Saya rasa kejap. <laughs> saya tak dapat nak teka ni. Yeah. Uh, uh, saya pilih je lah. Saya rasa okay. macam... Refractometer. <laughs> okey, ada ada lagi tali hayat. Kedua. Okey, yang kedua, jap. Okey. Satu lagi tali hayat. Satu lagi, ha, pengukus. Okey, betul. <laughs> pengukus. Okey, tak apa Afiq bukan uh, <laughs> saya bukan tak ambil dengan, proses makanan. Proses, <laughs> makanan. Tapi okey, usaha yang bagus. Eh? Ah, eh? uh, okay. itu maksudnya. Contohlah yang saya kongsikan tadi, Okay, dua alatan yang boleh digunakan untuk mensteri botol kaca. Periuk pun boleh diterima, pengukus pun boleh diterima dah. Okay. jadi calon boleh menulis salah satu daripada jawapan. Okey, slide seterusnya, Okay. Memilih langkah kerja yang betul dan tidak berkaitan. Okay. panduan do. Okay. baca senarai langkah kerja yang diberikan, eh, dengan jelas. eh. Okay. tandakan tick bagi langkah kerja yang betul. Ya. Yeah. Okey, tandakan pangkah bagi langkah kerja yang tidak berkaitan. Okey. Okey, yang ini calon perlu jelaslah. Saya bulatkan di sini. Okey. Uh, ada calon play safe. Mm -hmm. yeah. ada murid dia play safe. Dia tahu nak dapat skor dia dia tanda semua betul atau semua salah. Ya. Yeah. Okey, penalti diberikan. Eh. Ah, penalti akan diberikan daripada segi uh, skor untuk soalan ini akan dikurangkanlah kepada calon tu. Okey. Oh, okay. Nah, ini contoh soalan. Yeah. Okay, uh, soalan yang ketiga jenis soalan yang ketiga dalam bahagian A. memilih lima langkah kerja yang betul. Yeah. Uh, mungkin item ataupun soalan yang diberikan uh, tujuh pilihan ke sepuluh mm -hmm. pilihan. Jadi calon diminta memilih lima langkah kerja yang betul. Antara panduannya ialah baca senarai langkah kerja yang diberikan. Eh kenal pasti pengganggu yang dalam soalan, uh -huh. pengganggu tadilah pilihan yang tidak berkaitan. Yep. Tandakan atau gariskan tik bagi langkah kerja yang berkaitan. Okey, calon digalakkan menyusun langkah kerja secara sistematik dalam ruang jawapan. Okey, kenapa saya uh, bagi juga tips yang ni supaya calon tak keliru ataupun peninglah. Dia sebenarnya, Hafiz, tak ada masalah. Tiada penalti jika calon tak susun ikut urutan untuk oh. soalan sebegini. Okay. Bentuk sebegini sebab kita cuma nak pilih nak minta dia pilih yang betul saja. Mm -hmm. Tetapi uh, satu uh, kemudahan juga lah ataupun memudahkan calon untuk mengenal pasti mana pilihan jawapan yang betul. Baik. Eh? jadi itu tujuan dia lah kenapa uh, digalakkan. Eh, tapi kalau tak susun, dia ada penalti. Tak salah pun eh, oh. daripada segi keedah menjawab. Okey. Uh, ha, ini contoh soalan. Eh? Okey. Okay. Memilih dan menyusun langkah kerja. Okey. Baca senarai langkah kerja yang diberikan. Panduannya Pastikan langkah kerja disusun secara akur prosedur uh -huh. dan sistematik. Eh. Yang mana first first eh, dia tak boleh berlawanan. Uh -huh. okay. Tulis nombor mengikut urutan menaik pada pilihan jawapan. Eh. Satu dua tiga empat dan lima. Uh -huh. okay. Semak jika pilihan langkah kerja terdapat dua set pilihan jawapan. Ada kebarangkalian ada kemungkinan uh -huh. dalam satu proses kerja, Afiq, yeah. uh, terdapat dua set pilihan langkah. Eh. Oh. Dua macam dua langkah kerja lah oh. yang uh -huh. tidak mengganggu prosedur. Okey. Okay. Ha, jadi calon boleh siap. sebab tu berlaku kekeliruan di situlah. Eh mungkin uh, sedikit tricky kepada calon. Mm -hmm. okay, jadi calon kena bandingkan eh kalau kata tidak mengganggu prosedur, uh, memang akan ada dua. Mm. Okey. Okay. tapi jika terdapat dua set jawapan, eh okay, di sini calon hanya boleh menulis satu set sahaja dalam ruang jawapan. Calon tidak dibenarkan menulis dua set jawapan, jawapan. untuk bahagian A. Okey. Mm. Okey. Baik. Okay. Ada soalan? Pelajar-pelajar? Oh, tak ada. Okey. Tak Baik. ada. Okay. Ha, Okey. ini contoh soalan tadi. Okey. Okey, boleh kita teruskan dengan bahagian B eh? Boleh. Okey, apa yang ditanya? Okey. Okey, kalau bahagian A tanya bahagian A tadi dia tanya tentang pengetahuan ya, dan juga kemahiran semasa menjalankan amali. Okey, saya lupa. Afiq, kita ada yeah. dua jenis soalan sebenarnya. Oh. Satu kita panggil recall. Uh -huh. Recall ni banyak dikeluarkan di bahagian A. Recall ni mengingat. Okey. Sekadar mengingat. So apa yang murid buat, belajar itu yang ditanya. Mm. Okay? Tetapi bila bermula dengan bahagian B, kita ada satu lagi klasifikasi soalan, kita panggil sebagai T ataupun thinking. Dan boleh mm. berfikir. Oh. Kalau yes. secara untuk untuk orang umum, uh, apa yang so untuk pemahaman ibu bapa juga uh, eh. Ke tu bermula apabila dah start thinking lah. Soalan-soalan mm. kemahiran berfikir aras tinggi itu mm -hmm. bermula apabila soalan tu dah thinking. Dan soalan yang memerlukan kemahiran berfikir. Kem berfikir. Okey. Bahagian B, ada tiga soalan. Okay. Kontrak okay. diuji ataupun apa yang ditanya. Okay. Soalan satu, merancang kerja. Okay. Soalan dua, menilai. Soalan tiga, mengira kos. Okay. Hmm. okay. Ini saya kongsikan kebar dan kebat. Okay. Apa dia agak-agak kebar tu? Kebar. kebar. Ah, kemahiran... lawan, kebat. Ha, ah, dia rendah lah maksudnya. Okay, kemahiran berfikir aras okay. rendah. Okay. 10 poin tak okay. Fik. <laughs> okay. Kemahiran berfikir aras rendah dan, dan kemahiran berfikir aras tinggi. tinggi. Yeah. Walaupun bahagian B dah bermula soalan thinking, tapi kita tidak boleh menafikan fungsi ataupun peranan soalan kebar. Mm -hmm. uh, itu adalah dia secara hierarki penyusunan dalam soalan. Mm -hmm. Perlu juga kepada soalan kebar ni mm -hmm. supaya memberi foundation ataupun asas kepada calon untuk menjawab soalan yang lebih tinggi. Okey, uh, antara kebar dan kebat yang sering disoal dalam bahagian B menyatakan, menyusun, mengenal pasti, menghitung, mengganti nilai, Membeza mengaplikasi, membanding, menjelaskan dan mencadangkan. Okey, hmm. okay, kita pergi kepada satu demi satu untuk lebih jelas. Sebab saya rasa daripada segi penyusunan item tu soalan bahagian A ini membantu calon untuk lulus. Okay? Beralih ke bahagian B untuk calon kepujian, calon uh, dia akan dapat jawab bahagian B dengan lebih baiklah. Yeah. Okey, okay. uh, ini contoh soalan uh, satu uh, daripada bahagian B. Okey. Uh, jadual Y menunjukkan bahan dan kuantiti yang diperlukan untuk memproses 800 gram tapai pulut. Okay. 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 diberi jadual formulasi bahan. Okay, beras pulut 500 gram. Okay. Inokulum ragi ataupun ragi 1 gram. Lah. Inokulum istilah saintifik bagi ragi. Mm -hmm. okay. 1 gram. Okay. Uh, calon biasa kan gariskan apa yang diminta oleh ataupun apa maklumat yang terdapat dalam soalan. Okay berpandukan jadual Y, hitung kuantiti bahan yang diperlukan untuk menghasilkan 8 kg tapai pulut. Okey, untuk hari ini kita akan kongsikan, saya akan tunjukkan dua kaedah pengiraan yang biasanya digunakanlah eh untuk mengira. Okey. Okay. Okay, kaedah pengiraan satu. Okey, langkah satu. okey, calon perlu kenal pasti jumlah produk dihasilkan. Dia mesti besar eh pada skala industri ataupun skala pemprosesan, mm -hmm. jumlah produk tu lebih besar. Itu okay. antara tip dia perlu tahu, eh. Dan uh, dan jumlah produk uh, rujukan ataupun amali, eh? lebih kecil. Lah. Dia mesti Becil. berlawan. Mm -hmm. Okey. Okey. Kita dapat tengok produk dihasilkan dalam soalan, okey. 8 kilogram. kilogram. Okey, yang dirujukkan 800 gram. gram Okey. Okey, kita tengok eh. Okey. Okay, tuliskan maklumat. Eh? Sebab tu masa masa dicadangkan oleh lembaga perpustakaan itu dah cantik dah sebenarnya. Sesuai dengan aras kesukaran soalan. Okay? Gunakan masa yang dicadangkan. Okay. 8 kg dan 800 gram, okay, catat dan tuliskan. Okay, langkah kedua, samakan unit timbangan dan sukatan. Okay. Bagi pemprosesan makanan, okay, unit timbangannya ialah gram dan kilogram. dan murid kena tahu conversion unit juga. Lah penukaran daripada gram ke kilogram kilo gram, dan, gram, dan kilo juga kilogram kepada ke gram eh kalau kita nak tukar uh, dan juga tan liter dan mililiter, mililiter. okey kalau nak tukar kepada lebih uh, kecil lebih besar sorry uh -huh. kita bahagi uh -huh. eh kalau tukar kepada lebih kecil kita akan darab eh okey uh, dalam soalan dalam langkah satu, eh unitnya tidak sama kan yep ah okey di sini boleh berlaku tricky. eh Ha, jadi calon kena pasti sama ada mana pilihan calon untuk menukarkan ini kepada kilogram mm -hmm. atau menukarkan ini kepada gram gram eh ha, jadi sebab kalau tak macam cikgu bahagi tak sama problem yeah. cikgu macam tu tak dapat kenapa yeah. jadi besar uh -huh. itulah kan sebab memang kenapa? sebab calon tak kenal pasti unit dia tengok tak check pun tak semak tak sama pun okey mm. okay, sebab tu langkah dua, kita samakan unit timbangan atau unit sukatlah eh dalam kes ni kita gunakan unit timbangan Okey. Formula pengiraan produk dihasilkan bahagi dengan produk rujukan produk amali okey darab dengan kuantiti bahan digunakan kita akan dapat kuantiti sebenar. Oh, okey. Okay. Kita murid di skrin tolong sama-sama buat ya yeah. uh, kita tengok jawapan lepas ni. Ya. Yeah. Okey. Langkah dua tadi samakan unit timbangan sukatan ganti nilai okey yang 8000 gram ni dapat daripada mana? Daripada Jadi, kita tukar, ha, daripada 8, 8 kilogram. 8 kilogram. 8, kilogram, 8 kilogram pulut. pulut. Afiq, ah, kalau ambil SPM, boleh ambil paper balik. <laughs> boleh <Bula> ambil sekali <laughs> ni. Bahagi <laughs> dengan produk rujukan, mm -hmm. 800 gram. 800 gram. Okay. Okay. Darab dengan uh, kuantiti beras pulut yang digunakan ialah 500, 500 gram. gram. Okay. 8,000 gram bagi 800 gram, kita dapat 10. Okay. Okay. Uh, darab dengan 500 gram. Okay. Okay. Hasil jawapannya, 5,000 gram atau 5 kg beras pulut. pulut. Okey. Calon boleh memilih mana-mana unit uh -huh. tetapi pastikan betul. Ya. Ah yeah. uh, unit sangat penting. Titik perpuluhan tolong jaga. Ni antara tip saya sebutkan bila menjawab soalan-soalan uh, angka ataupun digit ya. Yeah. Uh -huh. Sebab boleh uh, kerana kecuaian, biasanya kecuaian. Ya. Yeah. Cuei, skor tak ada. Skor, skor hilang. Sayanglah. Yeah. Ya. Yeah. Okey. Uh, unit pun sama. Dia dah betul dah 5000 tulis kilogram. Oh jadi 5,000 kilogram 5,000 kilogram pun banyak sungguh Tak tahu berapa banyak Dapat pulut dia Sampai mereka boleh susun eh? Okey ah. Ataupun 5 dah betul dah 5 gram 5 hmm. gram beras pulut Okey Jadi itulah dia formula Yang perlu kita ingat hmm. Dan juga kita perlu tahu teknik Untuk ubahkan unit Salah satu unit tersebut hmm. Baiklah okay. jadi cikgu kita akan sambung lagi okay. selepas ini tapi kita nak berehat terlebih dahulu dan kita sambung lagi sekali kita sambung lagi di mana tadi kita sangkut jadi anda yang di rumah jangan ke mana-mana semuanya dalam road to success SPM 2020 kita berehat dahulu kita jumpa lagi selepas ini KPM. Kembali lagi kita dalam Road to Success SPM 2020 dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Faisal untuk subjek pemprosesan makanan kertas satu. Baik Cikgu, silakan Cikgu kita mulakan. Okey kita sambung. Mm -hmm. Okey, Nazri. Nazri. Nazri dengar tak? Nazri dengar? Dengar, dengar. Dengar. Okey, Wani. Wani boleh dengar Cikgu? Okey. Okey. Okey, okay. uh, ada tadi kita dah pergi pada satu kaedah pengiraan, okey. Yep. Okey, sekarang saya kongsikan kaedah ya, ya, nah. pengiraan yang seterusnya, uh -huh. okey. Nah, uh, nah, untuk nah, menjawab nah. soalan ini, okey. Okay. Yeah. Okey, kaedah pengiraan dua, Okey. Langkah satu, okey. Calon boleh membahagi kuantiti bahan digunakan dengan jumlah produk rujukan per amali, eh. Uh -huh. Okey. Uh, dalam jadual, okey, kita balik semula kepada jadual Okey, beras pulut 500 gram. Okey. Yeah. Okey. Okey, okay. uh, catatkan. Okey, uh, produk amali ataupun yang dihasilkan dalam jumlah kecil ialah 800 gram tapai pulut. Okey, langkah satu bahagikan kuantiti bahan digunakan bahagi dengan produk amali. Okey, produk amali ini boleh jadi berbagai unit lah. Mm -hmm. okay. uh, mungkin keluar botol. Okey. Mungkin keluar paket. Ada uh, tak keluar unit timbangan? Oh. Ah, terpulang pada soalan lah apa Baik. nasib calon tahun tu? Okey. Okey, contoh kita tengok 500 gram bahagi 800 gram, okey, dapat 0.625. Eh. Hmm. Itu dia punya pengiraan langkah dia. Okey. Langkah kedua, okey. Darab hasil bahagi dengan jumlah produk dihasilkan. Okey, oh. hasil bahagi 0.625. Okey. Produk yang dihasilkan pada skala industri pada jumlah yang lebih besar ialah sebanyak 800 gram. gram, tapai pulut. Okey. Uh, kalau mana-mana keedah pun calon pastikan unit sama. Eh. Hmm. Uh, kita guna gram lah. Saya gunakan gram dalam contoh. Kalau kilogram, tukar kepada selaraskan kepada hmm. kilogram. Okey. Kemudian kita darabkan. 0.625 darab 800 gram. Dapat tak jawapan yang sama? Cikgu tu 800 ke 8000 gram? Eh, 8000 gram. Ah ha, 8000 okay, gram. Okey. Ah uh, 8000 gram. Okey, hmm. dapat balik tak 5 5000 gram atau 5 kilo, 5 kilogram tu? Hmm, dapat. Kan? Baik. Okey, kita tengok balik yang tadi kan? Ha ah. Uh -huh. Kan? Ah. Oh, dapat. Okey. Okay. Eh, Okey. Dan ini antara kaedah yang digunakan uh -huh. dalam pengiraan, dalam menjawab soalan pengiraan ini dan sekiranya calon ataupun okay. mungkin rakan-rakan guru yang lain ada kaedah lain yang diinovasikan, uh -huh. selagi relevan, selagi memberi jawapan yang sama, uh -huh. boleh diterima, tak ada masalah, eh. Itu antara tips dia. Okey. Okey, kita beralih kepada soalan dua panduan menjawab bahagian B soalan 2 konstruk menilai okey konstruk menilai terdapat dua bahan rangsangan ataupun stimulus yang dikeluarkan yeah. sama ada satu berbentuk teks teks linear yeah. okey uh, teks lah sama ada linear ataupun mungkin dalam bentuk dialog uh -huh. okey ataupun bentuk uh, maklum balas ataupun daripada responden daripada pelanggan right. okey uh, dan satu lagi dalam bentuk gambar okey kita pergi kepada uh, contoh soalan yang konstrukt menilai, menilai bahan rangsangan teks mm -hmm. okey berikut adalah sebagai respon pelanggan terhadap produk rempeyek keluaran syarikat anda okey contohlah dalam soalan dikeluarkan eh yeah, daripada maklum balas pelanggan rempeyek syarikat kamu bulat yang cantik okey ditulis macam tu eh yeah. uh, ini gambaran sebenar sebenarnya eh yeah. lemen dia tak, tidak tahu ataupun orang awam dia tidak tahu menggunakan istilah teknikal lah yeah. dalam bidang tu eh yeah, dalam bidang sains ataupun perusahaan makanan okey okay, yeah. rangup dia cuba cuba alam mas terlebih garam contohnyalah. Hmm. Okey. Okey, murid-murid di skrin tolong bersedia. Okey, kita sama-sama jawab soalan ringkas ni. Okey, berdasarkan respon itu nyatakan tiga aspek yang dinilai. Okay. Siapa boleh? Cuba dulu. Okey, siapa Pilih nak satu, cuba? Satu satu daripada respon dengan satu aspek. Apa yang dinilai daripada rempeyek tu? Rupa. Okey, Daiya, rupa. Rupa yang mana? Bulat. Bulat yang Cantik. Ulaian cantik. Okey, yang lain siapa Deku. nak Deku. cuba? Lagi apa lagi aspek yang dinilai? Rasa. Okey, Bun. Ikuan Hazim nama sebenar dia. Ikuan Hazim. Apa dia? Ikuan. Rasa. Rasa respon yang mana? Terlebih garam. Terlebih garam. Terlebih garam. Ya. Okey, betul eh. Ah, uh, rangup seorang lagi. Hmm. Siapa? Rangup. Siapa nak cuba? Ah, rangup berkaitan dengan aspek apa? Okey, Amirul Hafiz. Yes, rangup. Aspek apa yang dinilai pada rempeyek semasa amali? Ni amali form 4 ni dalam buku kan? ingat. Aspek wow. T. Kita tak dengar. Okey, kita cuba. Kita tak dengar cik, cikgu dia punya mic problem. Okey, siapa yeah. boleh bantu okay, Hafiz? Siapa yang mudah? Nazri ataupun Dayah boleh jawab kali kedua? Hmm. Texture. Tekstur. Okey, betul. Okey, tekstur oh. untuk rangup. Okey. Okey. Uh, ini kalau konstruk menilai bahan rangsangan ataupun stimulusnya dalam bentuk teks eh hmm. boleh keluar dialog boleh keluar kad maklum balas daripada pelanggan yep. dan macam, macam lah eh okey okey konstruk menilai kedua ialah bahan rangsangan bergambar hmm. calon uh, uh, calon akan diberikan dua gambar ataupun dua rajah uh, produk yang dihasilkan ada 36 produk Afiq. jangan kena, oh. eh? eh, eh. kena ingat 36 36 produk uh, kena kena ingat tu Okey, contoh yang saya bawakan hari ni ialah uh, yang kita paparkan kita kongsikan ialah roti ban. Roti bun. Okey. Yeah. okey, uh, okay, berdasarkan rajah K nyatakan dua aspek yang dinilai pada roti ban tersebut. Okey, siapa yang belum cuba? Nazri boleh? Okey, aspek yang dinilai pada gambar. Kalau kita tengok gambar tu. Okey, siapa boleh cuba jawab? Ha. Bun? Mungkin Bun? Nurul rupa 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 rasa rasa rupa rupa dan warna okey rasa saya reject dulu saya minta maaf cikgu terangkan kemudian ya mm -hmm. rasa tidak diterima okey ini contoh kalau konstruk menilai soalan kedua berpandukan stimulusnya ataupun bahasan sangan berdasarkan gambar atau rajah okey kita pergi kepada tips lah. Okey. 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 Tip panduan menjawab soalan 2 bahagian B. Apa yang banyak saya kongsikan ini Afiq, Kebanyakan yeah. ini insya-Allah yang boleh kata keraplah. Mm. kerap keluar dalam apa perseian. Mm. Okey. Okey. Tips yang pertama jawapan calon perlu kukuh. Eh, ini adalah mata pelajaran teknikal mm -hmm. yang melibatkan kemahiran uh, saintifik, kemahiran yep. memproses makanan. Okay. Jadi jawapannya perlu kukuh. Contoh macam lah. Satu kriteria bagi aspek nyatakan satu kriteria bagi aspek berikut pada Frankfurt daging ayam. Okey. Uh, kita nak calon merespon tentang uh, kriteria bagi aspek warna. Okey. Uh, jawapan jawapan begini tidak cantik, mm -hmm. tidak ba, tidak boleh diterima. Okey. Tidak menarik, eh. Okey, perlu kepada pengukuran yang kukuh. Okey. Okay. Krim, kemerahan seragam. Ah. Seragam. Ha. Dan juga semua produk yang 36 produk yang lainlah yang inilah uh, kita perlukan jawapan ataupun respon yang diperlukan daripada calon hmm. okey ah uh, yang kedua tips ataupun panduan yang kedua stimulus bergambar katalah kamu diberikan stimulus bergambar elakkan beri aspek yang tidak boleh dinilai pada gambar sebab tadi siapa yang jawab rasa tadi pada roti kita uh, boleh rasa tak roti tu ada tadi kita boleh rasa roti boleh ke tidak tak boleh tak boleh, tak boleh. mungkin tak cantik tapi rasanya sedap betul ah uh. hmm. Jadi kita judgmental lah. Kita, uh, kita, tidak adil kepada tu. Eh? Jadi sebab itu dia antara tip. Okay? Stimulus eh? bergambar elakkan beri aspek tidak boleh dinilai pada gambar. Contoh, gambar frame fetter daging ayam lah. Eh? Uh -huh. Apa yang boleh dinilai? Warna, rupa dan bentuk. Eh? Sebab ini kita boleh nampak daripada uh, bahan rangsangan yang diberikan dalam soalan. Tetapi tidak boleh dinilai bau, rasa dan tekstur. Eh? Tetapi saya berikan sedikit exemption lah, ataupun pengecualian bergantung kepada produk dan stimulus. Bagaimana bahan rangsangan itu dipersembahkan dalam soalan, soalan. dalam kertas soalan. Eh, oh. Jadi calon kena alert lah, kena peka. Dan satu lagi, apabila memberi faktor, memberi alasan, memberi cadangan, tolong bersifat selari dan kukuh lah. Uh, maksudnya katalah uh, faktornya warna eh yeah, uh, bolehkan uh, sebab yang sesuai contohnya mungkin kekurangan pewarna terlalu lebih pewarna terlalu mm -hmm. pewarna yang digunakan dan disebabkan jelah bergantung kepada produk ataupun soalan yang ditanya okey okay. mungkin uh, pelajar dah dapat bayangan dah sebenarnya macam mana rupa-rupa soalan berdasarkan apa yang cikgu dah terangkan tadi Okey, jadi silakan cikgu. Okey, boleh. Ini saya ada set. tips lagi eh. Okey, soalan ketiga bahagian B. Okey. Soalan ketiga bahagian B meng apa? Konstruk INDUD ialah berkaitan hmm. dengan pengiraan kos. Okey. Saya bagi sedikitlah uh, tips uh, perakaunan, hmm. baca dan fahamkan soalan. Okey. Uh, kenal pasti formula yang tepat. Formula yang perlu digunakan bagi menjawab soalan berkenaan, ganti atau masuk nilai yang betul dalam formula, eh. Jangan careless. Calon jangan careless. Saya selalu ingatkan Yeah. dan ini saya ingatkan -ingat kepada calon juga yang, uh, yang lain okey di dalam peperiksaan uh, jangan ingat ah satu skor tak apa eh yeah. satu skor tu yang mungkin menentukan a tambah tam, a tolak kita ataupun b tambah dia yeah. cemerlang ke tak ataupun lulus gagal kita ya yeah. yeah. jadi jangan rasa ah tak apa satu skor <laughs> kita tak tahu di mana satu skor kita tu eh yeah. okey uh, unit mata wang RM ditulis RM15 contohnya okey kalau uh, menggunakan perlu kepada formulasi yang dimanipulasi ataupun terbitan, semak dengan teliti eh? dan semak semula langkah kerja selepas menjawab. Eh? Okay. Baik. Uh, ini contoh mengira kos projek. Okay, apa dia kos projek? Ialah kos perbelanjaan yang dikeluarkan secara keseluruhan untuk menghasilkan sesuatu projek. Okay, formula kos projek, eh, uh, itu singkatanlah KP sama dengan kos bahan uh -huh. tambah kos upah tambah cost overhead. Okey. Yep. Kos bahan maksudnya semua bahan mentah yang digunakan dalam perniagaan industri pemprosesan makanan. Okey, bahan pewarna, bahan pengawet, mm -hmm. agen apa-apalah, agen pemekat, aditif makanan mm -hmm. dan di peringkat SPM termasuk juga bahan dan kelengkapan pembungkusan termasuk dalam kos bahan. Cost di peringkat buy. SPM lah saya oh. cerita ni. Di peringkat lebih tinggi ada ada disiplin pemeringkatannya sendirilah mm -hmm. tapi di peringkat SPM kita menerima pakai itu. Okey, kos uh, upah dan juga kos overhead sama juga untuk peringkat SPM kos overhead yang ditanya berkaitan dengan uh, tenaga elektrik, yeah. uh, bekalan air terawat uh, dan juga untuk pemprosesan makanan tambahan gas masakan. Hmm. Okey. Okey, contoh soalan yang ni cikgu nak ada yang jawab. yeah? Okey, hitung kos projek berdasarkan maklumat di bawah yang eh, diberikan. Bahan mentah RM35, upah pekerja RM5, overhead RM5. Berapa jumlah kos projek? Berapa? Oh, semua dah bukan kalkulator dah. 50, 55. Ah, uh, 55. 55, Fatihah. 55. Okey, betul. 55. Betul. Eh, cuma 55 cuma campurkan ringgit eh uh, senario kos yang di, diberikan uh -huh. jadi kita akan dapat kos projek itu. Okey. Okey, bagus Fatihah Okey, konsep untung dan rugi, okey, kita pergi cepat. Uh, bila berlaku untung? Bila harga jualan melebihi daripada harga kos. Uh -huh. Apa untung pendapatan melebihi perbelanjaan. Okey, formula untung seperti yang inilah Okey, harga jualan uh, tolak harga kos sama dengan untung. Di sini positif dia yeah. jadi positif. Okey, uh, tapi tak perlu tulis tanda positif pun kita dah faham. Mm -hmm. eh yeah. okey uh, vice besar ataupun dia ber, ber, berbalik kepada kerugian bila berlaku kerugian harga jualan kurang daripada harga Kurs. kos ya yeah. apa itu kerugian pendapatan lebih sedikit daripada perbelanjaan eh yeah. okay. sama juga dengan uh, formula untung harga jualan tolak harga kos ya yeah. ada negatif eh yeah. cara ha, kena tulislah sebab untuk membezakan Uh, untung dan juga rugi. Kalau rugi, kena tulis simbol negatif. Okay. Okay. Paling nampak dia punya beza antara untung dan juga uh, rugi. Okey, konsep harga jualan dan peratus untung. Apa peratus untung? Ini berkait kait. Fik. Dia biasanya yeah. soalan ini dia berurutan. Okey, okay. unjuran ataupun anggaran jumlah keuntungan yang akan diperolehi. Bagaimana formula mengira keuntungan? Okey, uh, katalah harga jualan. Okay, sama dengan harga kos. Uh, yang ini bracket dalam kurungan, tambah dalam bracket, un, peratus untung ditetapkan per 100 darab dengan harga kos. Okay. Waduh, okey tak apa. Okey, contoh soalan nanti kita tengoklah. nanti ini boleh kita tanya. Boleh. Achan telah menetapkan peratus untung sebanyak 50% bagi setiap bungkus krepik pisang yang dijualnya. Harga kos bagi setiap bungkus ialah RM2.50. Hitung untung yang diperoleh bagi setiap bungkus. Okey. Okay, langkah kerja penyelesaian. Eh? Yeah. Ambil masa, jangan terburu-buru. Eh? Yeah. Itu antara tips bila menjawab soalan. Okay, langkah satu, dapatkan maklumat. Apa maklumat yang calon boleh dapat dalam uh, soalan? Diberikan. diberikan. Eh? Yeah. Okay. harga kos satu bungkus. Diberikan RM2.50. Eh? Yeah. Perasaan untung satu bungkus. 50 Okay. Langkah dua, ganti nilai dalam formula tadi. Eh? Yeah. Okay. formula yang ni Ganti nilai. Okey. Harga jualan RM2.50 tambah okey dalam kurungan 50/100 darab RM2.50. Okey RM2.50 tambah rm sen. Jadi ni harga 000. jualan. Okey. Kita berbalik bagaimana nak cari untung. Untung sama dengan harga jualan tolak harga kos. Ya. Okay. Okey RM3.75 tolak RM2.50. RM1.25 okay. RM1. ialah untung uh, produk tersebut. Ya. Okey. Jom boleh. Anak-anak didik di skrin. Boleh. Eh. boleh boleh, boleh. okey konsep harga kos okey apakah harga kos kos yang dikeluarkan untuk menghasilkan setiap unit produk makanan eh formula harga kos okey harga kos sama dengan kos projek bahagi jumlah produk lah eh ha berapa produk dihasilkan terpulanglah unit-unit hmm. ni mungkin boleh jadi pelbagai eh hmm. jadi calon kena let okey contoh soalan okey yang ni yang ni nak minta anak didik jawab eh Juwita telah memproses sebanyak 50 kotak coklat salutan. Kos okay. projek tersebut ialah sebanyak RM150. Hitung harga kos bagi satu kotak coklat salutan. Okey, siapa boleh cepat? Okey, cepat. RM150. Hmm. Ha. Kos projek... Boleh dah ada di atas. Tiga. Okey, unitnya. Sebutkan Tiga. unit. Tiga apa? Unit untuk mata wang. Daya. Berapakah harga kos bagi satu kotak? RM3. RM3. Okey, betul. Okey. okey, okay, ada pun. Langkah kerja penyelesaian. Ah, okey. Okay. Baik. Okey. Boleh teruskan? Boleh, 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 boleh cikgu. Okay, okay. silakan. Okey, okey, kita terus kepada bahagian terakhir panduan menjawab bahagian C. Uh -huh. Okey. Uh, bahagian C cuma dua soalan yang ditanya. Uh -huh. Okey. Construct diuji untuk soalan satu ialah inovasi produk. Sama ada berkaitan bahan mentah, uh -huh. kaedah pemprosesan dan juga mesin dan juga peralatan. Okey. Dan uh, soalan dua, perniagaan, keselamatan berkaitan dengan industri pemprosesan makanan. Okey. Hmm. Apa jenis kebar dan kebat yang diuji ataupun ditanya dalam soalan bahagian C? Mencadangkan, menjelaskan, menghubung kait, melakar, mewarna, menyusun, mengolah, menjana idea dan menganalisis. Ya, ini antara kebat dan kebat yang ditaburkan lah. Ha, di, di, dipecahkan di dalam soalan bahagian C, kertas satu pemprosesan makanan. Ini mungkin lebih kepada rakan-rakan guru lah ya, apabila nak membuat soalan. Okey. Uh, ini kita jawab sama-sama. Okey. Contoh soalan satu bahagian C. Anda bercadang untuk menghasilkan produk sampingan daripada hampas buah nanas yang diperoleh daripada pemprosesan kodian nenas. Okay. Pemprosesan kodian nenas memang dilakukan di sekolah. Hmm. murid buat semasa okay. sidang amali. Oh. Okay. So, ideanya, soalannya daripada hampas tu, okay, kita ada contoh empat soalan. Okay. Cadangkan satu produk baharu yang boleh dihasilkan daripada hampas. Kena faham soalan, kena garis soalan. Yeah. Okay. Nyatakan sebab kenapa calon memilih produk produk tersebut. Okay. Huraikan keadaan pemprosesan produk baru tersebut dan hasilkan satu lakaran pembungkusan bagi produk baru tersebut. Okey. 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 Di skrin siapa yang nak cuba jawab bagi idea. Apa contoh produk yang boleh kita hasilkan daripada hampas buah nenas? Okey. Untuk soalan A. Siapa boleh bun? Silakan bun. Ya boleh. Abun cuba dekatkan mic dengan mulut. Dekatkan mic. Ah, okey. Dekatkan ke mulut. Bun, uh, dekatkan lagi. Dekatkan dengan bibir. Jauh lagi tu. Dekatkan lagi. Ah, macam tu. Yes. Ya, okay, cuba cakap. Kita boleh hasilkan inti untuk biskut ataupun kuih-kuih seperti tart atau sebagainya. Okey. Okey. Okay. Tak ada jawapanlah. Eh. Ha. Ini soalan contoh open end ataupun soalan yang terbuka. Calon hmm. boleh bermain dengan dia. Tapi kita tengok nanti kepada tips dia boleh. ada sequence dia. Okey. okey uh, okay. cuma untuk info dan juga tips kepada semua calon hmm. elakkan memilih ataupun menjawab produk yang telah dihasilkan, produk buah nenas yang telah dihasilkan di dalam amali. Okey bagi uh, syllabus KBSM hmm. uh, kita ada hasilkan jam nenas dan okay. juga cordial. Jadi jangan jawab Jangan pilih yang tu. Jangan pilih dua. Ah ha, jangan pilih dua tu. Jangan cari tips dia. Pilih selain daripada itu. Jawab, Jadi okay. macam yang yang bun uh, jawab tadi kuih tat nenas tu ha, boleh lah. Oh. Boleh. Ha. Biskut, ha. biskut. Ha. Biskut. Ha. Baik. Okay. Okay, nyatakan sebab uh, anda memilih produk tersebut. Okey. Mm -hmm. Okey ni do and don'ts. Okay. Mm. Tips bagaimana menjawab soalan satu bahagian C. Baca dan fahamkan soalan, gariskan kata kunci kehendak soalan. Eh. Okay. Ha. kalau ada highlighter pakai highlighter, kalau tak garis dengan pen. Okey, cadangkan idea yang sesuai, okey. Okey, relevant dan paling senang. Saya yang ni tak ada masalah. Ha. sesuai dengan relevant ni insya-Allah. Yeah. boleh bagi macam-macam. Betul. Okey. Tetapi dia akan sangkut kepada paling senang ni. Hmm. Paling senang kemampuan calon? Maksudnya sebab okey, nanti kita pergi tu, dia akan uh, sebabnya bahagian sini di design ataupun direka sebenarnya untuk memberi peluang kepada calon cemerlang. Hmm. Ha itu antara dia punya itulah eh, spesifikasi soalan. Okay. Baik. Okay, jadi antara caranya ialah uh, apa idea yang calon boleh fikir dia boleh senang jawab. Eh? Mm -hmm. ah, tapi masih relevan lah. Tak oh. bolehlah senang oh. saja je, Ya yeah, betul. Ah, kan? main, main, tak, tapi tak relevan, tak relevan lah. pula ah, kan? jawapan yang kita bagi. Okay. Mm. Kenapa kita pergi kepada perkara nombor tiga. Idea ataupun jawapan awal biasanya berurutan berkesinambungan dengan soalan seterusnya. Okay? Yeah? Mm -hmm. okay, biasanya dia akan cadang. Cadang mm -hmm. tak ada masalah. Yeah. Boleh name apa-apa, cadanglah apa-apa pun. Mm -hmm. okay. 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 Berikan sebab pilih bahan. Yeah. Okay. Uraikan, jelaskan keadaan perusahaan. Yang ini insya Allah calon biasa boleh dapat skor. Oh. Yeah, tapi bila kat sini dah start sangkut-sangkut lah. Okay. Ha, okay. Okay. Itu, itu tujuan dia. Jadi cikgu ada tips tak ni? Untuk bagian okay. C ni agak sukar kat ni. Ha. Hmm. Okay. Idea jawapan perlu relevan dengan kehendak mata pelajaran pemprosesan makanan. Baik. Secara impresi ataupun Secara tanggapan apabila baca jawapan atau respon calon mm -hmm. kita boleh nampak ada elemen industri pemprosesan makanan. Yeah. Eh betul. dalam uh, menjawab soalan produk baharu itu. Mm -hmm. Eh uh, contohlah saya saya beri contohlah saya kongsikan uh, daripada penyediaan bahan sepatutnya dalam konsep menjawab soalan ini, mm -hmm. daripada penyediaan bahan sehingga kepada pemungkusan. Tapi biasanya calon dia, dia tersasar. Dia oh. akhirnya contoh Uh, produk dihidang di atas pinggan. Oh, uh, produk okay. disaji dengan cantik. Mm -hmm. uh, plating, lebih kepada plating bukan packaging. Mm. Itu itu yang mengurangkan impresi ataupun tanggapan terhadap elemen industri pengelasan makanan. Okey, jadi penghairannya untuk uh. esei itu kita perlu akhirkan dengan packaging bukannya a yeah. uh, uh, Mulakan daripada kan? penyediaan bahan. Mm -hmm. uh, bila menjawab kaedahlah. Soal kaedah. Lah, yeah dan hmm. diakhirkan dengan pembungkusan, pembungkusan. sebaik-baiknya Baik. Eh? untuk okay. memastikan calon boleh mendapat skor penuh. Eh, sebab okay. biasanya kaedah itu yang akan memberi pecahan kepada soalan kaedah pemeriksaan itu yang memberi markah yang paling besar dalam soalan ini. Hmm. Eh, okay. Tip lima, idea jawapan berkesinambungan, tersusun dan sistematik. Okay. Enam, okay. kaedah penyediaan pemeriksaan digalakkan calon menjawab dalam bentuk carta alih. Eh, kalau boleh, bukan tak boleh, uh, elakkan secara linear teks lah, ataupun model nombor, sekuen 1, 2, 3, mm -hmm. uh, sebaik-baiknya dia bentuk cat alir. Dan lah. yeah. uh, kurangkan, uh, maaf yeah, dengan izin, uh, okay, ini adalah kertas teknikal. Mm -hmm. uh, kita tidak menilai kemampuan bahasa calon. Oh. Tidak menguji kemahiran berbahasa yang sangat bagus. Lah. Bukan kata tak perlu kepada penggunaan bahasa yang baik, mm -hmm. tetapi kena kena jelas. Lah. Uh, kita lebih praktikal lah dengan yeah. laras bahasa teknikal. Uh, mm -hmm. jadi tak perlulah penanda wacana ada calon melegit-legit. Mm. Uh, so hubungan itu, arakian okay. uh, pun ada. Ya, ya, ya. Tak perlu. Okay. Okay. Perkara tujuh, bahan tambah, bahan baharu perlu dimasukkan dalam keadaan pemprosesan. Okay. Mm -hmm. okay. Kalau ada soalan berkaitan dengan cadangan bahan tambah. Okay. Lapan saya ulang balik gunakan laras bahasa teknikal yep. dan simbol perimeter. Uh, suhu bagaimana? simbol masa bagaimana simbol break bagaimana kalau ada ph hmm. eh kepada produk eh uh, gunakan ruang jawapan seoptimumnya soalan lakaran berwarna okay. kalau ada soalan lakaran berwarna lah okay. lakaran perlu dibuat dengan jelas okay. uh, diwarna dan dilabel mengikut kehendak okay. soalan dan kalau ada berkaitan pembungkusan masukkan maklumat-maklumat pembungkusan panel maklumat pemakanan akuan pemakanan pada label senarai ramuan hmm -hmm. okey uh, bahan lah. Eh? Penandaan tarikh sama ada sebelum guna atau selepas guna dan juga maklumat penghilang atau pengeluar. Okay. okay? ini berkaitan dengan soalan satu bahagian C. Okay, si. Kita pergi kepada soalan terakhir lah. Eh? Okay, soalan bahagian dua. dua, soalan uh, C, uh, konstruk uh, perniagaan dan keusahawanan. Anda bercadang untuk mengembangkan perniagaan berasaskan hasil biji-bijian. Okay. Uh, nyatakan dua agensi yang boleh membantu mengembangkan perniagaan anda uh -huh. uh, dan hasilkan satu lakaran berwarna papan tanda perniagaan yang mengandungi maklumat berikut nama syarikat maklumat berkaitan perniagaan Okay, membanikan masa mencemburui, kita boleh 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 okay. cikgu okey ada tak cemburu okay. sangatlah cikgu tak cemburu masih sangat. okay, ada tak boleh okay, kita tak apalah kita boleh panjang berkonsum. lagi cikgu punya pasal saya bagi cikgu yeah. okey <laughs> antara tips ataupun panduan untuk yeah. menjawab soalan dua. bahagian C hmm. dalam konstruk perniagaan kesawanan. bagi kertas pemprosesan makanan satu. Yeah. Yang pertama, kenal pasti kementerian, bahagian, jabatan, agensi yang terlibat dalam perniagaan industri pemprosesan makanan dan fungsinya. Mm. Eh. Ah kemudian kemudian kesihatan Malaysia lah di bawah bahagian kawalan mutu makanan. Yep. Itu yang teras Eh lah. yep. yeah. kita juga berkait dengan Kementerian Perdagangan Dalam Negeri Hal Ehwal Pengguna. Mm. Eh yeah. jabatan mungkin Jakim mengeluarkan agensi eh yeah. agensi kerajaan tempatan pun. Eh yeah. mm -hmm. apa-apa PBT contoh PBT diterima. Okey. Eh? Ah, jabatan Menjakim dan sebagainya lah. Okay. Ah, kenal yang kedua, calon perlu kenal pasti faktor-faktor yang terlibat dalam mengembangkan perniagaan. Lokasi eh dan juga sedikit uraianlah, kemudahan infrastruktur, dasar kerajaan, sumber dan sebagainya. Dasar yang relevan dengan uh, industri yang semasa, dasar yang bersifat semasa lah. Mm. Eh, ah, contohnya kerajaan memperkenalkan cukai minuman bergula dan sebagainya. Yeah. Eh, apa yang sesuai dengan dasar-dasar uh, semasa? Oke. Okay. Ketiga, calon perlu kenal pasti khidmat-khidmat sokongan dalam perniagaan industri, pemprosesan makanan, periklanan. Eh, yang diperlukan dalam perniagaan. Uh -huh. Pergudangan, eh untuk menyimpan barang. Betul. Telekomunikasi berhubung. Eh. Baik. pengangkutan, eh untuk menghantar uh, produk eh daripada kilang kepada gudang kilang kepada gudang uh, ke kedai ke tempat eh. Baik. Okey soalan lakaran papan iklan kalau ada soalan berkaitan lakaran papan iklan kain rentang atau gegantung berkaitan perniagaan okey ha ini panduan okey idea calon yang asli atau authentic tiada okay. plagiat produk sedia ada tidak boleh eh saya tak boleh sebutlah eh tapi calon kena faham guru-guru pun bantu menjelaskan kepada anak-anak uh, didik kita mm -hmm. apa contoh uh, idea yang asli lah yang tidak melibatkan produk plagiat ya eh? tidak boleh plagiat kepada produk yang telah sedia ada di pasaran yang available Maaf. dah di market okey yeah. yang kedua gunakan seoptimumnya ruang jawapan yang disediakan eh uh, dalam kertas soalan ada diberi ruang jawapan gunakan sepenuhnya eh jangan lukis tepi sikit tu hmm. memang saiz uh, uh, ruang jawapan yang diberikan tu sesuai untuk menjawab baik memang cantik eh Okey, lakaran jelas, terang dan diwarnakan. Okey, uh, maklumat-maklumat seperti yang perlu dimasukkan adalah jelas. Okay. Uh, jadi calon kena tahu. Dan kalau diminta label maklumat, calon perlu tahu bagaimana melabel maklumat. Okey, ada soalan daripada anak-anak didikku. Okey. SMK Pekan Pahang. Ada apa-apa soalan? Wani, tanyalah sikit. <laughs> perlukan tips lagi ke daripada Cikgu Faisal? Tak ada? Ada? Okey, kita, kita sini antara nota tambahan lah. Baik, boleh okay. Contoh agensi-agensi yang membantu usahawan uh -huh. berkaitan dengan bantuan kewangan, MTDC, BPMB, Bank Pembangunan Malaysia Berhad, Tekun, Nasional, Mara. Ini antara logo-logo lah. agensi yang berkaitan. Eh, Majlis Amanah Rakyat, uh, UDA Holding, Pharma, Bernas, okay. uh, bimbingan dan Latihan, MARA, MPC Risda, mm -hmm. SME Corp Malaysia. Okay. Jadi itulah dia. Ah, Jadi ini. cikgu selain daripada agensi membantu usahawan, ini adalah perkara yang perlu pelajar ingat. Ah. Apa lagi yang cikgu nak tekankan supaya pelajar ingat? Macam tadi cikgu ada tekankan agensi, kementerian, contoh-contoh kementerian yang kita perlu ingat, contoh-contoh agensi. Macam mana kita nak ingat benda tu cikgu susah tu? Ha. Hmm sedikit saya rasa membantu juga katalah kalau macam calon bermasalah yeah. untuk mengingat keseluruhan mm -hmm. menggunakan akronim ataupun kata ringkas itu pun membantu contohlah katalah ah. pelajar tak ingat majlis amanah rakyat yeah. ingat marah ah. yeah. ataupun FAMA. mungkin calon tak boleh ingat Federal Agriculture Marketing Authority lembaga Betul. pemasaran pertanian bersekutuan FAMA mm -hmm. pun boleh ya. tetapi sedikit-sedikit ah. uh, ke macam orang kata typing error lah hmm. boleh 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 diterima kecuali hmm. jangan lari sangat daripada maksud dan istilah teknikal yep. uh, kita tak boleh terimalah Baik. Uh, tapi kalau sedikit-sedikit tu sedikit, kita boleh terima baiklah jadi selesai ya. untuk bahagian A bahagian B bahagian C dan um, saya ingatkan pemprosesan makanan ini tak ada bahagian yang perlu ada hitung kira ni okey jadi kita nak tanya pelajar-pelajar ada lagi apa-apa soalan untuk tanya pada Faiz uh, pada Cikgu Faisal? Ada tak? Nak tanya tips ke bahagian C um, susah? Okay. contoh kan, uh, kita dah cakap yang apa agensi kerajaan itu tapi kita tak tahu pun dia punya macam dia punya cara bantuan dia. Uh. Boleh ke? Kita salah sikit cara bantuan dia. Okey. Hmm. Kalau kata contohlah satu agensi tu memberi dua khidmat bantu perniagaan hmm. dan kewangan tapi calon menggunakan agensi yang sama tak apa kita boleh terima ah oh. ha, sebab uh, justifikasinya kepada uh, apa kepada fungsi uh, agensi berkenaan tetapi hmm. kalau fungsi yang lain tak bolehlah. Hmm. ah ha, okey contoh saya ambil contohlah MARA okay. eh, Majlis Amanah Rakyat baik selain daripada uh, menyediakan pinjaman bantuan kewangan MARA juga menyediakan latihan hmm. okay, kepada Betul. usahawan kepada peniaga dan juga menyediakan uh, infrastruktur menyediakan ruang-ruang perniagaan uh -huh. kepada para peniaga kepada para usahawan terutamanya dari industri makanan untuk memasarkan produk makanan Malaysia eh produk makanan mereka. Okey, okay. jadi itulah dia selesai sebenarnya cikgu dah tunjukkan formula kaedah pengiraan kemudian cara-cara kita nak menjawab bahagian C. Baik cikgu, ada tak apa-apa kata-kata akhir buat semua calon-calon SPM di luar sana terutamanya calon-calon SPM yang mengambil subjek pemprosesan makanan kertas 1 ataupun PEM ini? Okey. Uh, harapan saya yeah, uh, untuk semua calon uh, kertas 1 7203 pemprosesan makanan yang telah mendaftar dan bakal menuduki kertas ini pada 22 Mac 2021 maaf 2021, eh cantik kita bermula 2022 Februari, yeah, betul. Tamat pun 2022, 2022 Mac, eh, memang cantik. tempoh sebulan, mm -hmm. kebanyakannya memang tujuh tujuh kertas lah kebanyakan okay. sekolah, eh uh, menawarkan tujuh kertas bagi aliran vocational, mm -hmm. uh, hadiah awal, eh. Uh, kita ada ruang gap yang agak lama daripada kertas hari, kertas yang semalam berakhir pendidikan islam lekamora hmm. eh sehingga ke 22 ya yeah. uh, sepatutnya semua calon menggunakan saya saya yakilah sepatutnya calon menggunakan ruang ini sebaik-baiknya hmm. eh sebab dia tak ada paper lainlah kebanyakan kecuali mungkin ada yang ambil perniagaan ah. ada sekolah yang dia menawarkan pakej perniagaan dengan MPV uh -huh. tapi tak banyak eh uh, gunakan ruang ini sewajar, sewajarnya lah eh uh, peluang untuk bertanya mengulang kaji bersama dengan guru eh Uh, tambahan pula saya rasa lebih signifikan ini adalah uh, last batch untuk mod KBSM betul ya okay. yeah. uh, dan juga last paper mm -hmm. untuk calon-calon aliran -calon, uh, vocational Save the best for the last Ah, okay. Alright, terima kasih Cikgu Faisal. Okey, so save the best for the last. So good luck untuk semua calon SPM terutamanya yang mengambil subjek kita pada hari ini iaitu pem pemprosesan makanan kertas satu. Jadi saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada Cikgu Faisal kerana sudi berkongsi ilmu bersama dengan kami semua teknik, panduan dan macam-macam kaedah untuk menjawab kertas pada hari ini dan juga semua pelajar SMK Pekan Pahang. Okay. I wish you guys good luck. Korang um, batch 2020 ke 2021 ni? Cuma. Batch Pro Max. Oh, 2020. Oh, ni Pro Max. Untuk, okay, okay, okay. So, batch Pro Max, do your best, okay? Jadikan contoh uh, senior pada tahun ini dan juga tahun ini juga anda akan jawab SPM. Alright. Dan saya nak ucapkan ribuan terima kasih kepada semua penonton pada hari ini yang sudi bersama dengan kami dalam Road to Success selama 3 jam. Dari jam 3 sehinggalah uh, jam yang terakhir ini. Semoga apa saja yang kami kongsikan dapat memberi manfaat kepada anda semua untuk memperolehi keputusan yang cermelang. Terutamanya buat calon-calon SPM di luar sana. Baiklah, jadi kita akan jumpa lagi esok untuk subjek yang berbeza dan guru jemputan yang berbeza kalau nak tahu siapakah di kalangan host yang akan mengendalikan RTS esok Road to Success nantikan esok pada waktu dan jam yang sama hari yang sama baiklah itu saja untuk kali ini kita jumpa lagi esok semuanya dalam Road to Success SPM 2020 bye assalamualaikum didi tv KPM Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Azwa bin Rashid bin Ramli, uh, ibu bapa penjaga kepada pelajar rumah penyanyi yang tuan Razak yang sedang belajar di Sekolah Menengah Kebangsaan Pekan. Saya mendoakan mereka semua agar mendapat kejayaan dalam subjek uh, pemprosesan makanan dan juga semua subjek SPM yang lain dan juga saya ingin mengucapkan jutaan terima kasih kepada guru-guru Sekolah Menengah Kebangsaan Pekan dan juga kepada guru Ahmad Faisal bin Muhammad Ali selaku guru subjek pemprosesan makanan saya mendoakan agar semua guru-guru dan juga pelajar diberikan kejayaan sempurna dan diberikan petinggi daya dan juga keputusan yang cemerlang insya-Allah terbaik